Okay, untuk bagi batin ni gabah batin lawa kepada sahih batin batin ni terjemahnya salah. Kalau terjemah Melayunya batin salah, ini terjemah pun Melayunya batin gabah batin ni gabah ma la yujtama'u fihi ar-ruhun wa syab, barang yang tidak terhimpun padanya nyonya ar-ruhun wa syabu, iaitu rukun penyarah, barang yang tak terhimpun padanya rukun penyarah, mudah-mudah kecilnya barang yang tak ada syab hukum penyarah. Ha, itu dikatakan batin, maksudnya barang yang tak kena maksudnya tak terhimpun, maksudnya tak buat lah, boleh katanya tak buat ruku punya syarat ataupun tak buat ruku ataupun syarat tu. Dapat sesuatu tak? Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.